Assalamualaikum dan selamat pagi. Seperti yang korang dah tengok, aku ada laptop yang perlu di upgrade, tambah SSD. Dah tambah SSD dah, cuma sekarang ni tengah proceed format. Kalau ikut ni laptop lama, dia pakai i5-7 gen punya processor. Untuk laptop ni dia tak ada M.2 punya slot, so kena masuk yang standard punya SSD lah, masuk dekat hard disk lama punya slot. So tunggu settle saja ini. Brother ni sebenarnya dia dah datang semalam. Semalam dia cari laptop tapi yang bajet 1.5. Dengar dia sembang-sembang dengan anak dia, dia kata laptop lama okey lagi, cuma slow. Jadi option yang ada, kalau contoh macam option yang tak memerlukan korang beli laptop baru, kalau korang ada laptop lama, tambah SSD je, dia boleh jadi laju balik. Cuma dia jadi laju, tak bermakna laptop korang tu tiba-tiba upgrade jadi level gaming punya spek, tak. Dia cuma bagi laju sahaja. Okay. So atas ni pun dah berabuk dah, aku nak kena lap-lap sikit lah. Laptop tadi habuk boleh tahan juga banyak. So ni hard disk lama dia. Hard disk lama dia ni 1 tera, nak kena masuk dekat dalam casing ni lah. So dia jadi external hard disk. So ni pun dah siap format, so nak kena set up balik. Rasanya kejap lagi pula lah aku jumpa, sebab aku nak settlekan tu dulu, okey. Tato. 3 hours later. Laptop ni dah siap format, tinggal nak install sahaja. Installation dia. So dia ambil hard disk. Hard disk ku di manakah? So dekat Mega Mall hari ni orang ramai juga, tapi tak macam semalam lah. Semalam lagi ramai orang, lepas tu lagi ramai orang beli laptop semualah. Macam hari ni laptop tak ada lagi so far, cuma ada keluar printer LaserJet sebiji. Lepas tu yang lain macam ink, aksesori tu biasalah, dengan yang ini tambah SSD. Kalau ikut tadi sebenarnya hujan lebat dekat Kuantan ni. Ini pun baru reda je, tapi still mendung lagi kat luar. Dan hari ni juga sebenarnya Khabib, seorang jagoan MMA UFC, hari ni dalam pukul 4 pagi tadi waktu Malaysia lah, dia telah mengecapi kemenangan yang ke-29. So dia still undefeated lah. Dan perlawanan ini juga sebenarnya merupakan perlawanan terakhir beliau lah. Jadi Khabib dah bersara daripada gocoh, sukan gocoh. Sekarang aku nak settlekan aku punya laptop ni dulu, nak install semua. Lepas tu aku rasa boleh lah nak call dia punya tuan. Okay, Tata. One eternity later. So sekarang sudah pukul 8.09 minit. Dah lengang dah Mega Mall pun. Pak E pun dah start tengok TikTok tu. Orang lalu lalang pun tak ada sangat. Aku menunggu customer yang upgrade SSD tadi. Jadi sementara menunggu tu, kita tengok sikit lah hari ni punya COVID-19 punya case. New case hari ni 823 case. Still banyak tapi tak adalah sebanyak macam semalam. Semalam 889 dekat Sabah je. Hari ni Sabah 533 kes. Still banyak. Negeri Sembilan berkurangan lah. Semalam 96, hari ni 22. Selangor still maintain lagi banyak, 88 kes. KL ada 10 kes. Pening hari ni banyak juga, 97 kes. Dekat ICU sekarang 99 orang. Meningkat sikit lah daripada 2 hari lepas, 60 je. Kematian dah 229. Dan total discharge atau sembuh 17,134 kes. So kes still banyak lagi, terutama dekat Sabah lah, kan. Sabah dengan negeri-negeri yang dah kena PKP. Jadi harap-harap semua mampu menjalani waktu sukar ini. Kena ikutlah SOP yang dah ditetapkan. Sekarang ni adalah masa untuk kita bersatu untuk hapuskan COVID-19 ni dekat Malaysia, insyaAllah. So rasanya untuk hari ni setakat ni je lah dulu. Next time pula, esok kita jumpa lagi. Okay, tata.